Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Abu Bakar bin Muhammad Nur, Mudir Akademi Tahfiz Mawaddah Sayang. Alhamdulillah, pada hari ini saya berada di tapak Akademi Tahfiz Mawaddah Sayang Atma di Kampung Padang Nenas, Kuala Nerus, Terengganu. Alhamdulillah, pembinaan fasa pertama sedang berjalan dengan lancar. Namun, kami masih lagi memerlukan sumbangan-sumbangan daripada tuan-tuan dan puan-puan yang beriman untuk sama-sama berinfak membantu membina Akademi Tahfiz bagi melahirkan anak-anak generasi yang celik Al-Quran. Dan apabila celik Al-Quran, maka hati dan jiwa mereka akan sentiasa dipandu oleh Al-Quran dalam kehidupan seharian. Maka saya dengan rendah diri ingin mengajak kepada tuan-tuan dan puan-puan yang budiman untuk sama-sama meneruskan infak dan sumbangan kepada Akademi Tahfiz Mawaddah Sayang. Mudah-mudahan segala infak tuan-tuan dan puan-puan semua diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai ibadat di sisinya, insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.